سلام بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وهدانا الى صراط الله العزيز الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها, الناس يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم وتمكاسيه ucapkan kepada abang Yus Nizam kita selaku moderator فنغرسي majlis <laughs> ha? Ha? Saya tahu nama. No? Hebat hebatlah saya? Terima <laughs> <laughs> kasih yang dihormati uh, bersama dengan kita Profesor Ibrahim. Ramli. Ramli. <laughs> Silap. Minta <laughs> maaf. <laughs> Ramli, tu puan uh, bahagian pentadbiran. Uh, Profesor, Profesor Madia, Doktor, Datuk-Datuk, hmm, Datin-Datin yang dikasi hadirin dan hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dah masuk uh, a bulan Ramadan senizam tiga Ramadan asyik boleh jawab ha nah duduk depan dia kena jawab mah uh, ha tak menyesal kan duduk depan baik alhamdulillah para ulama salaf berdoa Ha, dalam hilyatul awliya ha, Yahya bin bin Kathir Abi Kathir dia berdoa selalu Allah masallimni li Ramadan wa li Ramadan wa tasallamhu minni doa doa berkali-kali ya Allah bagi kami ini sempurna sampai ke dalam bulan Ramadan sampai dalam bulan Ramadan bila dah sampai okey pula ada orang doa masuk bulan Ramadan masuk-masuk bulan Ramadan tak okey ada orang tak doa masuk-masuk bulan Ramadan dia insaf. Ada juga. Macam-macam. Inilah kerana manusia kita ni dalam Islam ni Allah suruh kita bertakwa tak kira bila-bila. Ittaqilla haithuma kunta. Watbi'is say'ata alhasanata tamhuha wa khaliqan-nas bi khuluqin hasan. Allah suruh Bertakwa. tak kiralah kat mana bila-bila. Bila-bila pun Bulan Ramadan kah? Bulan Muharram kah? Bulan Syawal kah? Bila-bila pun kita kena bertakwa. Kita kena bertakwa tak kiralah di Open University kah? Universiti Malaya kah? Sekolah Pondok kah? Duduk di Bangi kah? Damansara kah? Duduk mana-mana pun. Kodian kah? Kedah kah? Kelantan, Pasir? Mana-mana pun kena takwa. Tetapi biasanya kita bila datang suasana yang baik kita akan akan jadi baik. Orang pergi haji duduk di Mekah. Jadi baik ke jadi apa? Lolang, lolah orang kata jadi merapu kalau duduk kat Mekah. Semua jadi baik kan? Jadi baik. Sama macam kita hari ni dengar tazkirah nampak semua jadi baik. Kan? Betul tak? Cuba perasan. Perasan tak? Cuba saya pasang, kita tukang, kita pasang slide, kita tengok live JDT lawan The Red Warrior. Kita tengok cara kita sambut gol tu macam mana. Kan? Lain kan? Lain. Dia takkan nak gol pun dia nak subhanallah. Sebab tak ada. Dia lain. Ha? Suasana kita. Ha? Sama seperti Ramadan. Ramadan ni satu bulan yang lain yang special yang kebetulan Allah bagi kepada kita saya tak kata kebetulan suratan Allah beri kepada kita satu latihan latihan yang mana latihan tersebut nampak dari segi fizikalnya menguji ketahanan kita tetapi sebenarnya latihan tersebut bukan untuk menguji siapa kuat, siapa power, siapa champion. Tak. Yang tajuk dia, Puasa menjana kekuatan diri Kalau kita tengok dalam ayat Quran Allah sebut Yuridullah bikumul yusra Wala yuridu bikumul asr Dalam ayat tentang puasa Syahrul Ramadhan alladhi, ayat, panjang, ayat tentang puasa Biasa orang baca Ya yuladzina amanu kutiba alaikum usiyam Kama kutiba ala alladzina min qablikum La'allakum tattaqun Masuk bulan puasa, siapa duduk dengar tazkirah tiap hari mesti ustaz dibaca. Ayyamun ma'dudat. Ayat berikutnya, Syahrur Ramadana allazi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan, bulan diturunkan tengok, baginya al-Quran. Tengok-tengok tengok ayat tu sampai faman shayhidam minkum yasharafal yasum wa man kana maridan aw ala aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Orang sakit, orang musafir, dia boleh ganti pada hari lain. Tapi Allah tulis di situ Al yuridu Allah bikumul al yusra wa la yuridu bikumul asra. Kami ni mau benda ni bukan jadi kepayahan bagi kamu. Bukan nak susahkan kita. Bukan nak test siapa kuat, siapa tak kuat. Kalaulah Allah turunkan perintah puasa untuk test siapa kuat, siapa tak kuat. Nescaya Allah suruh kita ni semua paling uh, supaya kita ni pakat berebut makan sahur paling awal dan buka puasa paling lambat. Betul tak? Yang sunnahnya, sahur lewat, buka awal. Sahur kita lewat tak? Buka kita awal tak? Ha, jawapan lagi kuat. Betul tak? Ha? Jawapan lagi kuat. Jangan risau. Saya pun risau. Nanti jangan bagi minggu depan dah tajuk. Tajuk Ustaz. Macam mana ni? Staff-staff di kalangan Open University ni. Mereka cukup susah nak mengamalkan satu sunnah. Sunnah apa? Sunnah berbuka awal. Tak ada. Berbuka puasa awal tak ada siapa nak kena buat kempen. Kempen tolonglah. Bukalah puasa awal. Janganlah lewatkan puasa kerana ia amalan Yahudi. Tak ada. Ustaz pun tak penat nak cerita sangat. Kan? Sebagai contoh, saya tanya Yusnil Zam Hari ini Maghrib masuk pukul berapa? <laughs> hari ini Maghrib pukul berapa? Yusnil Zam kata 7.31. Betul atau salah? <laughs> ha. Akak 7.30? Ulama mana saya nak ikut ni? Ha? <laughs> Tunggu azan. Kalau tu imam tu tidur, Ha, orang duk tanya ustaz macam mana tak azan lagi boleh makan sahur dah. Dia bukan kira azan. Tu imam tak tertidur bangun pukul 8 baru azan. Oh, sedap makan mi goreng pukul 8. Kan? Masuk pergi berapa? apa? Tak acilah Google. Aduh. Tak mentang open industry kan. Ha, okey. 7.31 yang ni 7.30. Jangan main-main. Satu minit pun, satu minit pun orang boleh bergaduh. Betul tak? Satu minit pun orang boleh bergaduh. Tak kisah. Yang ni kata 7.31, yang ni kata 7.30. Yang mana siapa buka puasa awal mesti kena marah. Betul tak? Sebab tak ada siapa yang pernah tinggalkan berbuka puasa dengan dengan segera. Ha, semua pakat. Tak bila, baru duduk tengah pegang mikrofon ketuk eh dah pegang kurma. Pegang kurma, pegang rutok, pegang. Kita pun tanya apa dok pun. Kan? Sebab kita ni Allah atur cantik bulan Ramadan. Saya tengok cantiknya Allah atur ni. Allah telah menjadikan sebenarnya dalam Islam dia ada uh, jadual masa yang cantik disusun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Nabi bangun pada malam hari Satu per malam Setengah ulama' mengatakan Satu per malam itu waktu sahur almustaghfirina bil ashar dan orang yang bangun istighfar pada waktu yang dikatakan sahur sebahagian ulama ada kemudian kita tengok zaman sahabat nabi mereka bangun salat subuh berjemaah kemudian mereka ada jadual waktunya mereka bekerja mereka bukan malas orang islam pada zaman nabi bukan malas orang islam pada zaman nabi benci kejahilan benci kebodohan kebanyakan mereka adalah para ulama kalau mereka ada pada zaman sekarang Mereka adalah cendia kawan, ya, Para sahabat Mereka bekerja berusaha bersungguh-sungguh Nabi memberi pesan kepada mereka Nabi tak suka mereka meminta-minta Nabi bagi tahu kepada Usama Usama kau pergi angkat kayu api Pergi kutip kayu api turun daripada bukit Bawa pergi berniaga Kemudian berniaga di bawah Ada orang suka, ada orang ada orang berkenan Ada orang beli, ada orang tak beli Kalau orang tengok kerja tu macam low class Tapi Allah lagi suka daripada engkau meminta-minta dia pun buat kerja. Jadual mereka tersusun. Salat waktu zuhur berjemaah, asar berjemaah, maghrib bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isyak bersama dengan Nabi sehingga mereka tidak tidur. Kadang-kadang Nabi melewatkan Isyak. Nabi melewatkan Isyak mereka ada sebahagiannya tertidur tunggu Nabi nak buat Isyak. Nabi lewatkan sebahagiannya. Nak kata mereka bersama dengan Nabi sehingga waktu Isyak berjemaah bersama Nabi SAW. Selepas waktu Isyak, Nabi pula pesan Nabi tak suka kita duk sembang-sembang Berbual-bual Selepas waktu Waktu isyak tu zaman Nabi Zaman kita susah lah ni. Zaman kita susah lah Sebab game bola pun lepas Lepas isyak kan? Lepas isyak Jadual tersusun begitu cantik وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسَ وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشَ Allah menjadikan malam itu tempat kita tidur, pagi itu tempat kita bekerja. Sekarang ni mungkin agak sukar kita tengok keseragaman jadual tersebut. Tetapi bila masuk bulan puasa, seolah-olah macam tersusun dengan begitu elok. Jadual makan kita, jadual tidur pun sama. Kita duduk kat rumah bawah, rumah kampung. Macam saya orang kampung duduk bawah. Nampak kondom maniam. Kan? Kondom maniam, kan? orang kaya. -kaya. Ha. kita tengok kan. Dalam pukul lima macam tu Pukul empat setengah lima Kita tengok satu demi satu rumah terbuka lampu dia Kan eh? Tam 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 Oh time ni Orang mula bangun makan sahur Satu Malaysia makan sahur Contohnya. Eh? Lepas tu mayang subuh Subuh bulan puasa pun ramai sikit daripada bulan yang lain ha? Kebetulan kita bangun sahur Kemudian kita pergi kerja Pagi-pagi pergi kerja Tak kelang kabut breakfast satu Malaysia orang Islam tak makan breakfast. Setuju tak? Setuju tak? Setuju. Ha, setuju. Tak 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 apa dah, boh. Puasa ni Allah saja tahu tak? Ha, setuju. Okey. Satu Malaysia tak makan sahur. Dan satu Malaysia tak makan tak turun lunch. Tak turun lunch. Ada setengah office tu 30 hari, 20 20 hari tu tiap-tiap hari time lunch kuliah kuliah kuliah. Sebab orang tak turun. Satu Malaysia. Mungkin satu Malaysia juga ada ambil Qailullah ke saat ni kan? Dekat pejabat. Kemudian satu Malaysia pada pukul empat setengah, pukul lima. Satu Malaysia, trafik jam. Setuju tak setuju, orang KL? Kan? Setuju. Saya setuju. Saya sangkut dua jam. Tak pergi program. Ha? Trafik jam. Sehinggalah Allah takdirkan kita. Hmm. Masuknya waktu maghrib. Sebelum lima belas minit sebelum waktu maghrib. Kita sedang bising dengan makanan. Betul tak? Bising. Pasal Ramadannya, duduk kat rumah, duduk kelang kabut. Ayak tu, ayak ni apa semua, kelang kabut. Macam-macam lah. Pulut seri muka. Kan? Dia pegang tangan ni, buat plastik. Semalam saya program kat ba ba kampung baru. Kampung baru nak beli. ni. Tu Dia dia plastik tangan ni dah penuh dah. Jumpa dengan seorang lah. Ambil banyak beli, dia kata. Penuh tangan. Tak, ni belum capai wawasan lagi. Belah sini tak cukup. <laughs> dia bergurau kita. Belah sini tak ada lagi, Zat. <laughs> Orang kita. Bising. Bila sampainya waktu maghrib, satu Malaysia, umat Islam diam Sebab kuih dalam mulut. Kan? Tu nak perasan sana, tengok cantik-cantik dia susun elok. Kemudian trafik jam pun tak ada. Saya nak lari kalau buka puasa di rumah, nak lari jadi imam isyak di tempat lain, lalu KL walaupun sentul duduk bangi, sempat. Sempat. Boleh, tak ada tak ada tak ada jam, tak straight dah. Kemudian ramai orang berpusu-pusu menuju ke ke masjid kita punya time more pun tersusun makan kita ini mungkin satu perancangan yang sangat baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk atur hidup kita sebenarnya kadang-kadang bulan-bulan yang lain tidak berjadual tidak berjadual kita tidur macam mana kita bangun macam mana inilah satu jadual yang sangat baik yang kalau boleh kita jadikan jadual yang memang bertulis apa yang kita buat hari ini pada pagi hari kita buat apa Pada petang hari kita buat apa Sampailah ke malam hari kita buat apa Lagi cantik kalau kita tulis Tentang amalan kita sepanjang Ramadan Saya nak cerita tentang Yuridullahu bikumul isra Wala yuridu bikumul asra Allah tidak menjadikan kepenatan kita itu Sebagai satu yang menyusahkan Banyak hadis Nabi Orang yang musafir pada zaman Nabi SAW Bersama dengan Nabi Mereka juga Nabi memberi keizinan Untuk mereka berbuka puasa Nabi bagi keizinan untuk dia buka puasa. Ada yang tak buka, ada yang buka. Tetapi yang tidak berbuka tak kondem yang buka. Juga kisah tentang perang Badar yang orang selalu duk cerita. Oh kita kata puasa hang tak larat. Zaman Nabi pun perang Badar apa puasa dalam bulan puasa. Sebenarnya kalau kita cek-cek sebahagian ulama mengatakan bahawa ketika mereka dalam perang Badar itu juga mereka diberi keizinan. Untuk berbuka sebenarnya Ada juga Dan Nabi tidak mahu menyusahkan Tetapi amalan dalam bulan Ramadan Adalah kekuatan diri yang difahami Ialah itibar sunnah Nabi SAW Mengikut ajaran Nabi SAW Mengikut apa yang disuruh oleh Nabi SAW Daripada A to Z Bukan nak tengok siapa kuat Siapa lemah Tetapi siapa yang boleh ikut sunnah Nabi Kebetulan kita lapar pada hari hari ramadhan ni bulan ramadhan lapar semua orang lapar kan kalau kata puasa lapar dia dia tak boleh kata aku tak lapar tak lapar memang lapar dah tak makan kan memang kita berjenis manusia jenis kena makan kita bukan malaikat kita juga manusia nabi juga manusia inna ma ana walakin bashar nabi juga manusia tapi mungkin ada tak sama dengan kita tapi nabi lapar nabi lapar Maka kita hidup pada hari ini Dengan kelaparan Sebenarnya lapar itu Melemahkan oh, Bukan melemahkan Dia panggil Meruntunkan Nafsu syahwat kita Meruntunkan nafsu syahwat oh. Kita lapar ni Dia jadi Baik sikit oh. Dia jadi Baik sikit oh. Dia kata orang belakang Sikit dah. dia kata Sikit lah sikit sebab berdasarkan hadis Nabi SAW, Nabi pun pernah sebut, Ya ma'asyara syabab, man istata'a minkum baah pali Wahai orang muda, siapa yang rasa mampu untuk, siapa yang rasa teringin nak menikah, maka bernikahlah ia. Kalau dia tak mampu nak menikah, Sizam kahwin dah? Dan anak orang? Oh, anak tiga. Si? <tik> Isteri <tik> seorang. Haa sorang bab seorang baru. Ha? ha dia lain ha. Ha. Nak tiga alhamdulillah romantik betul kan. Ha? Baik mudah-mudah. Kalau kamu untuk menikah menikahlah kamu. Tetapi kalau kamu tak mampu untuk bernikah, Nabi suruh puasa. Maka ulama mengatakan bila perut kosong perut kosong mampu menahan nafsu. Kena dengan hadis Nabi Asyamul Juna. Siam ini satu penghalang kepada kita. Sebab itulah bila mana ditafsirkan para ulama mensyarahkan hadis wasul silatish syayatin dan syaitan itu terbelenggu sebahagian ulama kata bukan zat syaitan yang diikat. Ini sebahagian pendapat bukan zat syaitan, bukan syaitan tu yang kena ikat sebahagian pendapat kata. Yang difahami dengan syaitan terbelenggu sebahagian ulama mengatakan ialah syaitan pun tension macam mana nak hasut kita. Bahasa mudah lah kan. Syaitan pun serabut kepala otak. Oh, macam tu. Syaitan tak tahu ada serabut, tak serabut. Tapi dia rasa macam kenapa sukar sangat nak menghasut kita sebab kita baik betul dalam bulan, dalam bulan Ramadhan. Dan diajar kepada kita, kita jadi baik. Tetapi memang kadang-kadang kita lapar tu, dah runtun nafsu dah. Tapi ada beberapa penyakit yang sukar untuk kita lawan. Dia tidak memerlukan kekuatan. Ha, tetapi dia memerlukan pemikiran yang tajam, iaitu dosa mengumpat. Kan? Ha? Pemikiran yang tajam terpaksa digunakan. Ha? Dosa-dosa refath kata dekat orang. Boleh tak? Betul. Ha, sebab tengah lapang kadang-kadang cepat cepat marah, tension. Ha, kata dekat orang, Ashar qaumun min, min asa ayyakunu khairam minhum. Kata dekat orang, rasa macam dia tu baik, orang lain tu jahat. Maka tak mustahil kalau kita tengok hadis Nabi SAW. Dalam banyak-banyak amalan yang Nabi nak condemn, Nabi nak perbetulkan. Ialah Nabi sebut, sesungguhnya ramai orang berpuasa pada bulan Ramadhan. Dia tak dapat apa-apa melainkan jawul atas. Mahaduh, jawul atas. Lapak dengan dahaga. Bangun malam, qiyamun. Melainkan sahar, mendapat mengantuk saja. Tapi yang masalah yang berlaku sebab apa? Dia tolak habis amalan-amalan dia. Hanya dapat amal lapak dan dahaga kerana dosa ini. Dosa etika sosial kita. Dosa lidah ni dia mainlah bulan puasa, dia mainlah bulan apa, kadang-kadang dia cepat juga serupa tu. Betul tak? Setuju tak? Setuju sikit-sikit ya, Tak no? ya apa. Hmm? Betul, setuju sikit lah. Laju tak mulut kita bulan Ramadan? Ha? Kurang sikit lah. Sebab dia beringat ni kan? Dia beringat Ramadan. Sebab itulah kata Syekh Wahbah Az-Zuhaili, cantiknya bulan Ramadan, Nabi ajar satu kalimah, Ini Sa'im. satu kalimah Nabi ajar, Nabi tak ajar pun bulan-bulan lain orang kata kat kita biasanya diam buat tak tahu lah. kan buat de ada aku kisah dia kata apa kan orang kedah mampu pi kat hang orang kasar sikit kan dia kasar tapi bulan puasa nabi ajar satu ini saim aku puasa dan kata syekh wahbah zuhaili kalau nak dapat pahala sunnah kena sebut ini saim bagi orang tu dengar Orang kata kat kita Apa akak Akak ni Kau risau saya Tak, tak nak buat apa akak <laughs> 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 ha? Contohlah Contoh lah orang kata kita Apa ni kan Ish Tak cantik lah tudung kak Tak berbola bola bah Nak contoh kan Kan <laughs> tak berbola bola bola Dia pun sedih kan Sedih terasa hati Kak pakailah Tak fashion tak up to date Belilah Farida Ha, contoh kan ada, ada, tiga layer kan contoh kan tiga tiga dia, dia, dia pun sedih dia Allah sedihnya aku dia kata aku dia cakap dalam hati sabar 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 kata Syekh Wahbah Zuhaili dia tak dapat sunnah yang lebih sunnah dia jawab ini sa'il tak apa aku puasa hari ini aku tak boleh balas ayat itu saya tambah Ha? kan ha? Dia kena cakap yang betul-betul ikhlas lah, bukan cari pasal Tak boleh lah macam, kan? Tak hari ni aku puasa. Lepas raya. <tuk tangan> <tuk tangan> tak boleh lah. Tak boleh lah. Tak boleh ha? lah. Kata Syihirul Mazri, kena jawab begitu. Menunjukkan kekuatan fizikal, kekuatan iman yang Allah ajar kepada kita pada bulan puasa. Kadang-kadang lidah banyak terlaju, terlepas. Bulan puasa ni, kita punya nafsu makan pun tak ada sangat. Kita pun tak terasa sangat kot nak makan, kan? kita pun okey, suasana okey. Dalam Malaysia ni susah kita nak jumpa orang tak makan. Orang tak makan pula. Orang tak puasa. Susah nak kita nak jumpa. Tapi orang tak semayang kita boleh. Boleh jumpa. Walaupun dalam bulan Ramadan. Pelik tak kalau puasa tak semayang? Tak boleh. Aku kata boleh. Tak boleh. Orang tu puasa tapi tak semayang. Pelik tak? Tak boleh. Mana ada pelik. Tapi kalau orang tu semayang tiap-tiap hari, Hang tak puasa hari ni. Kan? Pelik tak? Pelik. Pelik tak? Pelik. Kita. Itulah kita. Ha? Kita duduk kat pasar Ramadan. Kita duduk kat pasar Ramadan. Kita semayang dekat kamu baru. Kita tengok idea ni bila dia nak pergi maghrib ni. Kan? Ya, tak pergi. Tak apalah kita sangka baik dia semayang tepi jalan. Kan? Kita pun tak apalah. Tapi ramai pula kan? Ramai pula. Biasa tak kalau tak semayang? Biasa orang kita biasa sebab bila jadi budaya yang mana budaya memelihara perut ni Ha? Dia satu budaya yang baik sebenarnya. Kita bukan nak marah sangat. Kita kata, okey, pakat-pakat buka puasa. Kalau tak mau semayang, baik tak payah puasa lah. Kita bukan suruh macam tu. Mungkin dengan puasa ini, dia boleh mengajar dirinya untuk rajin sembah kepada Allah. Untuk teringat kepada orang lain. Untuk teringat kepada orang yang susah. Untuk sama-sama merasakan kesusahan orang lain. Kemudian dia pun ingat kepada pemberian Allah. Allah bagi kat dia banyak ada. Allah bagi kat dia macam-macam benda. Allah beri kepada dia nikmat. Allah bagi kepada dia dulu, 20 tahun dulu dia pernah doa. 20 tahun dulu dia doa Allah makbulkan 20 tahun kemudian baru teringat aku zaman SPM aku minta dulu teringin nak pakai BMW dulu dulu zaman dulu minta tengok-tengok Allah 20 tahun kemudian aku pakai eh doa dulu Allah makbulkan aku ingat Allah tak makbul ataupun duduk renung-renung seorang-seorang tengok-tengok balik teringat balik ai banyak benda yang aku tak pernah berdoa tapi Allah bagi kat aku dia pun mula nak teringat orang lain susah dia dapat macam-macam mungkin dengan itu beri kesedaran untuk mendirikan salat lima waktu sehari. jadi bila kita cerita tentang puasa, puasa bukan sekadar Allah uji fizikal kita semata, tetapi Allah mahu uji siapa yang paling ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tak mustahil Orang kita dia pilih apabila dia mahu mengikut sunnah Nabi Dia sanggup bangun tengah malam Lapar Lapar pada dah mengetuk Kan? Sambil pejam mata, dia bangun. Dia bangun untuk makan sahur. Sebab itulah orang lelaki, dia kena puji orang perempuan. Orang rumah dia, kelebihan dia boleh bangun masak untuk suami. Tak tahulah saya susah nak jumpa suami bangun masak sahur untuk isteri. Kalau ada isteri yang ada, angkat tangan. Betul dia. Saya bagi hadiah dia kepada hari ini. Tak ada. Tak ada. Baru nak bagi iPhone. Tak apa lah. <tik> <tik> tak apa. <tik> tak ada. Hmm? Kelebihan. Kita bangun, tuan, tuan mengantuk ni. Mengantuk. Sabar. Sabar. Teringat. Fa'inna fis sahur barakah. Fa'inna sahur barakah. Fa'inna sahur barakah. Sahur ni barakah. Sahur ni sunnah. Sahur ni pembezaan, perbezaan puasa kita dengan puasa orang ahli kita. Kita bangun, penat. Penat. Dan saya tidur kadang dua tiga pagi tiap, tiap hari balik bawa pun dua <laughs> tiga pagi. Tapi bila sahur, bangunlah lima pagi pun. Kadang-kadang rumah tak ada, kita duduk sorang-sorang Bangunlah goreng telur sambil pejam mata kan? Ya. Jadi juga telur dadar kan? Ya. Sebab kita duduk teringat Sahur barakah sahur barakah. Kita bangun kerana Kita rasa ada sesuatu kekuatan Kekuatan iman sebab itulah kita bangun Dan sebab itulah kita hargai Saya, puji perempuan ni sebab Nampak orang perempuan ramai orang lelaki nampak sikit ha? Memang orang lelaki tak ada orang dia masuk universiti ya. tapi statistik tunjuk perempuan lagi laki lagi ramai dalam Malaysia ni kan statistik saya tunjuk waktu tu, tu tengah do, ada sekali sekali lah tengah bincang-bincang sembang kopi ada dengan pembela wanita waktu tu gurau dengan dia tak apalah kami kawin ramai perempuan ramai laki sikit dia dandan search google ustaz tengok statistik jabatan perangkaan laki lagi ramai pada perempuan Oh, kita pun nak baik-baik baik Ha? Jadi kita tengok-tengok perempuan ramai saya pujilah perempuan. Perempuan ni dia pergi mana-mana pun dia ramai, kuliah agama pun dia ramai. Laki bukan tak ramai, laki dia <tuk> mungkin dia banyak amanah dan tanggungjawab di luar sana yang perlu diselesaikan. Ha? <tuk> dan <tuk> <tuk> lain dia ibadah ibadah i, ibadah infiradi ibadah sendiri sebab dia baca teringat Imam Malik Imam Malik bila masuk bulan Ramadan Imam Malik tak mengajak hadis lah Imam Malik nak konsentrate dengan ibadah Quran dengan ibadah rasa mungkin mereka ramai di surau kan ya. mungkin insyaallah alhamdulillah insyaallah kita puji perempuan ni sebab dia boleh bangun kesabaran kesabaran paper kemarin masuk seorang pecah bah pinggan pecah bah sebab sebab tak bagi makan tak kejut suami makan sahur ni ke Allah ada ada paper paper kosmo tak kejut suami makan sahur Pinggan pecah ke kepala pecah ni? Lah. Ha? Ha. Kehebatan wanita bangun Hanya untuk beri makan kepada suami ha? Macam dia balik kerja Dia balik kerja dia tak tengok benda lain Dia balik kerja dia tak tukar baju dia Dia buka peti ais duduk Bukan bulan puasa Bukan peti ais bulan puasa lain ya? Cari aiskrim Tak dia balik rumah tengok oh, umpan kesabaran dia teringat ni ini semua iman ini semua iman nampak simple tapi tak semua orang boleh buat Ingat suami aku nak jamu makan. Buka peti ais dia nak jamu makan eh, suami dia. Betul tak? Dia tak fikir diri dia, baju tak tukar lagi ni. Tudung Farida tak buka lagi. Kan? In. Doktor ingat dia buka peti ais dia buat keluar ayam, buat keluar ikan. Dia rendam dalam dalam ha, rendam dalam singki, lembutkan ayam, lembutkan ikan sebab nak jamu Yusniza makan. Ha, betapa baiknya orang rumah ni. Bukan saya tak nampak sebagai satu jasa semata-mata. Tapi nampak banyak kadang-kadang dia ada bercampur bau dengan keimanan wanita itu sendiri. Kan? Mentaati perintah Allah rasa sayang kepada suami. Ini keimanan sebenarnya. Dan dia kena ingat benda ni ada ganjaran di sisi Allah. Baru dapat pahala. Dia balik, suami dia orang... sebenarnya orang mana? Orang Penang? Oh, Penang tak jadi nak bagi banyak-banyak. Sebab kita satu kampung. Ha? Ah. Abang kita sebelah orang mana, Abang? Orang Johor. Orang Johor makan apa special? Tempe. ah, tempe. Dia nak ada semua tu. Nak ada. Okey ada orang Kelantan. Dia nak ada budu. Isteri pun cari, cari. Keimanan tu. Keimanan mencari budu. Kan? Dia keimanan. Eh, soalan. Saya nampak, kita nampak benda ni kadang simple. Ha? Mencari dia sediakan makanan begitu elok dia masak anak bapak jaga anak dua, 10 minit Dia tengok TV lepas tu bapak pun akan bagi anak tu kat mak walaupun mak tengah masak pi jaga mak engkau okay. dia pun mak sambil goreng ikan mak pegang anak mak pegang anak goreng ikan sambil dia ada buat kerja bila dah siap makanan panggil ayah ma. suami main makan anak dia jaga tak mau bagi anak ganggu ayah makan ha? tak hidang elok-elok sebelum hidang elok-elok tangkap gambar Instagram dulu. Masuk Facebook. Kan? Masuk Instagram dulu. Ambil ya, kau gelak kuat kau. Pengalaman kau. Tengok gambar dulu. Suami pula kata, ni apa masuk Facebook? Tak ikhlas kau? Oh, jangan tanya ikhlas tak ikhlas. Dia saja nak masuk cerita ke orang. Sebab ha, kalau kita baca tentang orang psikologi, kita baca. Saya bukan orang psikologi, duk baca-baca buku. Uh, saya, saya rasa betul lah. Saya rasa betul. Saya baca-baca buku. Contohnya Quran Syihab. Memang Quran Syihab. Sekarang buku perempuan. Karang buku ulama' ni. Ada ulama' yang pernah tulis. Imam Ibn Hazmin Al-Zahiri ni dia keras. dia pandangan dia straight. Zahir. Tapi bila dia cerita tentang perempuan. Kalau kita baca. Hey, dia ni boleh cerita tentang perempuan. Membuatkan kita rasa jatuh cinta dengan isteri kita kita rasa ih indahnya penulisan dia. Seorang pengarang Imam Quraish Shihab dia datangkan orang psikologi sebut dia tulis. Dia tulis memang perempuan ni bila dia dia apa? Bila dia tension, dia stres, dia seumpama keluar daripada gua. Laki bila stres tension dia akan masuk ke dalam gua. Hmm. Ah. Allah alam dia kata sebab itulah laki bila dia stres, dia tension, dia ada masalah, dia suka menyendiri. Dia pergi ke surau seorang-seorang mengaji Quran, dia mula duduk dia dia kan. Dia duduk kat balkoni dia sat rokok kan. Dia dia sorang, sorang dia layan kan? Dia duduk sorang-sorang, dia menyendiri lagi, menyendiri lagi dia sorang-sorang. laki. Kalau perempuan dia kata keluar gua. Saya nampak macam tu betul. Bila dia tension dia suka update status dalam Facebook. Tak tahu lah betul tak? betul ha? dia tunggu orang like. Orang tak like pula. Hmm. Macam dia tulis gambar ikan tu, dia turun, dia tulis, like, dia, dia, dia tulis hidangan makan bersama suami pada hari ini. Contoh buka puasa nanti kan, ya? contoh. Jodah berbuka bersama suami hari ini. Dia letak dalam gambar Facebook. Tunggu-tunggu orang tak like. Dia tension, dia tulis kat bawah tu. Hmm, tak like, jealous lah tu. Dia tulis nanti. <laughs> Allah. Nah, kan, eh? kita mengapu dah bulan Ramadan ni. Tuan-tuan, jawabah oh, saya telah jauh. Sebelah tiga 37 Baik, sebenarnya bulan Ramadhan ni saya nak cerita satu benda dalam banyak-banyak amalan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam banyak cerita sedekah, cerita bangun sahur dengan keimanan, ya? Keimanan. Saya tak tahulah buka puasa tu dengan cepat tu keimanan ataupun tidak Allah Allahu lah Sebab bagi orang yang mengingat terasa memang benar keimanan mengikut sunnah Nabi, iyalah. Bagi orang yang tak sabar, Allah Allahu lah kita tak tahu macam mana dia punya dia punya feel itu masing-masing. Ada orang nak makan uh, Tok I, Tok Bilal tengah ketuk mic dia pegang kurma dah. Allahu a'lam. Adakah dia benar-benar kerana iman kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun memang dia jenis lapar. Tunjuk ke ustaz, ustaz kata cepatnya pegang kurma. Sat, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam buka puasa. Ha? Tunjuk. Allahu a'lam. Tok Imam baru doa ah, ya dia dah masuk mulut dah kurma. Tengok tengok Tok Bilal sebut testing testing ya rugi dia eh baik tapi dalam banyak-banyak amalan saya nak fokus satu benda yang disebut oleh Imam Syafi'i rahimahullah apabila Imam Syafi'i ditanya wahai Imam Syafi'i apakah amalan yang terbaik sepanjang bulan Ramadan pelajar-pelajar Imam Syafi'i tahu sedekah nabi seorang yang rajin sedekah dan paling banyak bersedekah pada bulan Ramadan Nabi tak berkira Ada orang jutawan Saya pernah jumpa Dia tunjuk jadual Bagus Orang yang ada duit Yang bersedekah Yang menginfakkan hartanya Kita nak cemburu Kita rasa cemburu dengan dia Kita rasa cemburu Sebab dia banyak duit Tapi dia tak ingin, tak, tak ada penting diri sendiri Dia share dengan orang Ada jadual dia Jadual hari pertama buka puasa di Mahat Tafiz hari. Dia letakkan haul dia zakat pada bulan Ramadan Time dia nak bagi sedekah kepada pelajar-pelajar Dia nak sponsor dia jadikan bulan Ramadan Dia letak jadual, jadual sedekah Ustaz saya tak boleh tahu mana Yang ni saya ada duit Jadi saya letak Hari ni buka puasa rumah mak saudara Mak saudara saya ni susah Dia tulis Kita tengok Allahu Akbar Mungkin Itu satu kelebihan sedekah Ada kelebihan bangun tarawih Bangun qiyam Ramadan Salat pada malam hari Qiyam Ramadan ni Nabi tak pernah sebut salat tarawih Nabi sebut Qiyam Ramadan dan salatul lail. Salatul lail. Tetapi Qiyam Ramadan dan salatul lail tu sama Salat tarawih ni lebih kurang sama Berdasarkan kepada nama tarawih tu Tarwiha ataupun kita panggil Rehatlah bahasa mudah dia Salat yang penuh kerehatan Yang tak ada gelang kabut Yang tak tak rushing ke mana-mana Bukan semayang lagi lagi penat Semayang lagi high attack tak dia semayang dengan kerehatan. Berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi semayang dengan Aisyah radhiyallahu anha. Lepas empat rakaat Nabi bersenang-senang, maksudnya Nabi berhenti sekejap, Nabi relax. Maka para sahabat pun kata ini solat yang penuh kerehatan dan para ulama menamakan solat tarawih. Solat tarawih. Maka janganlah kita cari masjid-masjid yang champion. Kan? Ada orang cari masjid champion. Masjid mana habis tarawih awal? Allahu Akbar. Dia nak cari imam mana baca Fatihah satu nafas. Kan? ada orang cari macam tu, dia cari masjid mana cepat. Masjid kau pukul 10, masjid aku 9.30. 9.30 dia cari. 9.30 habis. Berapa rakaat? 20 rakaat 9.30. Macam mana boleh cepat sangat? Imam baca satu nafas? Tak, setengah nafas je. Ya? Okay, ha, setengah nafas tak? tak Kita teringat, okay, amalan Qiyam Ramadan, satu amalan yang sangat besar. Okay, sunnah semua ada. Lalu Imam Syafi'i kata dalam banyak-banyak amalan Aku paling suka pada bulan Ramadan Orang konsentrik betul-betul Orang tumpu betul-betul Kepada Qiraatil Quran Tadarus Quran Ataupun mendampingi yang Quran Quran Sebab itulah kalau kita pergi dekat negara Arab Orang yang duduk mengaji uh, di Timur Tengah uh, Mungkin ada doktor apa siapa pernah mengaji Timur Tengah Dia tahu Dia tahu keadaan di Timur Tengah macam mana dia boleh pegang Quran di mana-mana saja Gangster ni, gangster Ini bukan gangster, gangster lah Memang contoh Mesir lah Dalam banyak-banyak negara Arab Antara negara Arab, hak pongah sikit Arab, Arab Mesir tu, kira okay, pongah juga lah Syria lembut kan Syria dia cakap lembut, dia cakap pun bunyi macam nasyid Kaif haluka oh, nah, Contoh lah, contoh kan Lembut macam orang Malaysia pun ada negeri yang cakap lembut sikit Negeri apa? Penang, penang lembut sikit ya? <laughs> Tuan-tuan cakap lembut sikit. Thailand. Siam. Siam cakap lembut. Sawadikap. Lembut. lembut eh? Macam rajin Siam. <laughs> lembut, lembut. Syria. Arab Mesir. Walaupun dia prong. Dia kasar. Kita naik bas dengan dia. Kalau student Azhar naik bas. Hari pertama pelajaran sebelum sampai ke Universiti Al-Azhar. Dia akan belajar satu ilmu. Bila dia naik bas. Driver bas akan tengok. Bila, kalau ceng ting-tong dia nak turun tu perempuan, driver pasukan rapat tepi kiri. Perempuan pun turun elok. Tapi bila dia tengok yang tekan loceng tu, laki dia akan rapat ke kiri, dia tak berhenti bas. Dia slow saja bas, terjunlah sendiri. Ha. Kalau siapa mengaji Al-Azhar dia tahu. Bila dia jatuh, bila dia jatuh, yang senior-senior bagi tahu, inilah. Inilah bab pertama pengajian Al-Azhar. Iaitu belajar terjun daripada bas. Ha. Memang macam tu. Ada orang-orang syekh-syekh pun sendiri cakap macam mana akhlak orang Mesir ni? Macam mana akhlak orang Mesir? Dan dia kata tak ada, tak boleh nak ubah. Orang Jerman berapa kali dah main untuk bincang jalan raya di, di Mesir. Tanya orang, tak boleh nak buat. Jalan tak boleh nak buat. Jalan dah elok dah. Orang tu. Habis nak buat macam mana? Semua orang Mesir kena dihancurkan buat orang baru. Baru boleh buat jalan. Sampai tahap macam tu lah nak kata ni. Tapi bila mai bulan bulan Ramadan, tentang Quran ni kita tak boleh nak nafikan orang Arab Dia budaya Dia ke mana-mana pegang Quran Dia dalam bas, dalam bas yang sempit Yang padat yang kita pun tak selesa Duduk pun tak selesa Dia boleh buka Quran kan? Dia boleh jalan-jalan sambil negar sayang Wallahi, wallahi, bohong orang Wallahi, dia buka Quran Ni orang Arab Ustaz. Kelebihan dia Kelebihan dia ha? Kalau kita dia nak baca Quran tak boleh dia kena bawa tengkolok, bubuh pakai sampai mampir, duduk atas tilam balduk, baru boleh buka peperihal. Memanglah kita jaga adab, tapi adab kadang-kadang menghalang kita mengamalkan sunnah. Ini sunnah yang sangat besar pada bulan Ramadan. Quran, Quran, Quran. Pulun Quran saja. Pulun Quran saja. Ahli zikir ulama salah mengatakan ahli zikir, mereka ni rajin berzikir, tapi bila masuk bulan Ramadan, kami tukar zikir kami dengan keratul Quran. Jadikan keratul Quran jadi zikir. Kita boleh khatam Quran Khatam Quran uh, Hari ni dah masuk hari ke Hari ketiga malam keempat Patut dah masuk empat Empat juzuk uh, Sini buat buat tadarus tak? Tak ada buat hmm. Ada buat kat surau kadang buat tadarus ha? Ha, Bagus tadarus kat surau Tapi kadang-kadang bila tadarus kat surau dia bahagi kumpulan Kan? Ada empat kumpulan Yang kumpulan A tak baca yang B Yang B tak baca yang C betul tak? Cukup 27 hari kita buat kenduri khatam Quran makan pulut kuning. Kan? Ya. Satu surau. Tak habis pun. Yang ni, yang ni baca yang ni, yang ni baca yang ni. Tak baca yang sama, yang ni, tak cek pun yang ni. Tapi cukup 30 hari kita buat kenduri khatam Quran tak? Buat. Bukan kita yang khatam. Surau tu yang khatam. Kan? Ya. Surau yang khatam. Tapi bukan kata salah. Tidak salah. Menghidupkan suasana tadarus Al-Quran. Cuma balik kita tambah lagi Tambah lagi Tadarus Al-Quran Baca Quran Nabi pun sebut Orang yang mahir dengan Al-Quran Dia ni akan bersama malaikat ha? Tetapi orang yang Waya tata' tak Nabi sebut Waya tata' tak Maksudnya orang yang baca dalam keadaan Merangkak Duk uh, um, Kan Dua tiga ahli kumpulan dia pakai duk Pinta izin Ustaz tukar grup tar, Tadarus <laughs> Kan Dia baca merangkak Baca merangkak dia baca merangka Nabi kata Falahu ajran Baginya dua ganjaran Baca Baginya dua ganjaran Kesusahan Allah nilai Kesusahan Allah nilai Sebab tu saya bagi saya bagi motivasi budak-budak Kadang-kadang pakcik-pakcik Dia ada masjid Dia segan nak jumpa Dia segan lah nak mengaji Tapi di Kuala Lumpur ni okey Walaupun umur 60 Umur 50 Dia kalau tak boleh Dia minta Ustaz mengajar Dan di kampung memang Ramai tak boleh Rupanya sebab dia khatam Quran waktu dah jahat dia makan pulut kuning Lepas tu dia khatam Tuhi Quran Betul Majoriti Sekolah-sekolah pun Alhamdulillah di Kuala Lumpur Nampak perkembangan okey sikit Di sekolah-sekolah kampung Kalau kita mengajar Saya pernah jadi cikgu Tikatan satu Mahir baca Quran Tikatan dua Mula kurang sikit Yang paling teruk Tikatan lima Sebab dia tinggal Quran waktu dah jahat enam Yang tikatan satu Dia tinggal Quran Waktu dah jahat enam Dia ingat lagi Yang tikatan lima tu Sebab orang menganggap Al-Quran itu Dia khatam Tutup Tak Al-Quran sampai mati. Yaitu yawmal qiyamah. Nah, syafi'an li ashabi. Nabi sebut. Dia akan jadi syafi'an. Jadi peneman kita dalam kubur. Quran. Saya tak nak kempen-kempen Quran. Kempen Quran. Kira'atil Quran. Baca Quran. Bersama Quran. Nak cerita tentang amal dengan ayat Quran ni. Biasanya dia akan bermula dengan dia rajin baca. Bermula dengan dia mencintai Quran. Dia akan mula sikit-sikit beramal dengan Quran. Sebab itulah para kalau kita tengok ada Hisham bin Amir dia duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila perang Uhud orang meninggal syahid. Semua syahid ni orang baik-baik ya. -baik. Mati syahid semua baik-baik. Lepas tu dia tanya ya Rasulullah, Nabi kata uhfuru wa adfino. Nabi kata wahsinu. Nabi kata korek liang lihat tu elok-elok, luaskan bagi cantik elok-elok, dah jadi elok tu. Nabi kata jadikan satu kubur tu masuk dua tiga orang pun tak apa. Sebab dalam keadaan Ramai. Kan? Masukkan dua tiga orang pun tak apa. Kemudian Nabi kata, Syam bin Amir, Ya Rasulullah, siapa nak masuk dulu? Nak letak siapa dulu? Nak letak kat depannya siapa dia? Semua tiga-tiga syuhada orang baik. Nabi kata, yang paling banyak menghafal Quran, yang paling banyak mendampingi Quran, dia letak depan dulu. Dalam syuhada pun, orang yang berdampingi dengan Quran tu, diutamakan oleh Nabi SAW. Sebab itulah kita nak pulun untuk bulan Ramadhan ni Kalau boleh khatam Al-Quran al Khatam Al-Quran Senang yang nak khatam Al-Quran Senang susah Senang susah hmm. you, want, you want me to speak in English? I mean, <laughs> <laughs> senang Al-Quran, senang Senang tak? InsyaAllah pun sabar ha? Saya cakap kat pakcik-pakcik tu Pakcik-pakcik tu saya terpaksa cakap bukan nak aibkan ayah saya. Ayah saya tak boleh mengaji sampai umur 30-an. Tapi kita lah orang yang paling dia rotan sekali bila tak pergi mengaji Quran. Umur 30-an dia masih lagi tak boleh baca Quran. Tapi bersungguh dia. Teringat, saya teringat lagi buat halakah Quran di masjid. Lagi dua orang nak sampai giliran dia, ayah saya buat-buat sakit perut. Lari betul dia. Ha, oh, kita tengok. Saya tengok. Tapi Alhamdulillah. Sekarang, sekarang keberkatan istiqamah wa ta'ta'at ta itu diteruskan dan dia berhasil boleh baca Quran dengan begitu lancar. Alhamdulillah. Tapi cerita dia umur 30-an. Malu juga. Anak balik, anak tegok. kita budak-budak. Ayah wasama'i wa tarik. Kita dah hapai kecil-kecil tu. -kecil. Abah baca sila kita tegok. Tapi dia tak apa. Tak ada masalah. Wa ta'ta'at. Ta ta'. Perlahan-lahan dengan kesabaran dengan kesabaran sebab Quran ni dia special mukjizat dia special orang yang tension dekat KL ni dia pi baca Quran duduk dalam surau seorang contoh laki kan tension dia masuk gua dia kan dia pi buka Quran tak tahu macam mana kadang-kadang ketenangan tu boleh mai kita stres baca Quran tak tahu dia boleh main faham tak Quran tak faham hmm satu dunia tak faham Quran Majoriti Kalau kita kata Kalau dia bukan orang Arab Majoriti orang ajam tak faham Quran. Majoriti. Ya. Makcik duduk terengganu. Pi semayang Masjidil Haram, Imam sudah baca surah Wadduha. Wadduha. Wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa qala. Habis semayang makcik menangis. Makcik kenapa makcik menangis? Makcik faham ke Imam Sudais baca surah apa? Dok faham pun dia tak? tak faham pun. Tapi kenapa menangis? Inilah Al-Quran. Mu'jizat. Orang tak faham pun, orang boleh menangis. Orang tak faham pun boleh menangis. Kelebihan kepada kita orang Melayu. Sini semua Melayu. Saya mamak. Cepat, saya ada darah sikit. Hindustan ni sikit. <laughs> ada darah sikit. Kelebihan orang Melayu ni, kalau orang Qari pun cakap, orang Melayu lah antara orang yang antara dalam dunia ni yang pandai mengaji Quran. Yang dia boleh sebut mudah ikut bahasa orang lain. Dia boleh cakap ikut bahasa orang lain antaranya. Ha? Antaranya orang yang pandai orang yang Uyghur, Uyghur sempadan China dengan Pakistan tu, orang yang Uyghur antara orang yang lidahnya dia boleh sebut cepat bahasa orang lain. Kita duduk sebelah dia, kita cakap Kelantan, mu nak pergi mana? Dia ikut, mu nak pergi mana? Dia boleh pergi. Kita cakap bahasa Terengganu, bahasa apa dia boleh ikut. Cepat. Ayang apa? Dia boleh ikut ayang. Tapi orang Cina nak sebut ayang susah. Kan? Yeah. Dia susah. Dia lain lidah. Orang Melayu antara yang boleh, yang mudah. Maka kita kelebihan yang Allah bagi kepada kita dari segi fizikal, biologi yang Allah bagi kepada kita ni kita guna. Kelebihan untuk kita dapat kegembiraan berhibur bersama Al-Quran. Kegembiraan. Bukan senang nak gembira bersama Al-Quran. Orang Arab pun dengar orang Malaysia. Iqra'u alayya Al-Quran. Dia panggil, ya walaik. Dia panggil kat kita, "Woi budak." Budak ya sebab kita kecil. Ya, orang Arab besar-besar. Dia kat Masjidil Haram. Ya wala, ya qra'a alil Quran. quran. Garang saja gurau. Baca Quran kat aku, aku nak dengar. Dia dengar kita baca Quran, kita pun baca. Oh, dia suka dengar. Kita panggil pak cik ni. Pak cik baca, pak cik. Pak cik tu pun orang Malaysia. Dia pun baca. Eh, sedap betul orang Malaysia baca. Ada tajwid. Dia baca tak semestinya dengan tajwid orang Arab. Tak semestinya dengan tajuk. Dia baca pun tak betul tajwid dia. Dia suka kita baca. Dia kata aku begitu takjubnya aku orang Arab. Ni aku orang Arab. Betapa orang Arab takjub dengan orang Melayu, orang Ajam. Dia boleh baca Quran. Dia boleh baca Quran walaupun dia bukan orang Arab. Dia kata. Dan aku lebih takjub kepada orang Melayu. Dia boleh baca Quran dengan sedap. Tapi tak faham Quran. Dia kata takjub juga. <laughs> Hebatnya orang, orang Melayu. Jadi kita ambil kesempatan ni untuk kita dengan Al-Quran Itu kadang-kadang dia Melibatkan Keimanan kita Nak buka Tak buka Jadikan benda tu Biasa dalam pejabat Sehingga orang tak kata kita bajet bagus Entah tak Kita baca Quran Duduk mahat tafiz Dalam satu mahat tafiz Ada dua tiga rati orang Kita jalan kaki Pegang Quran Jalan kaki Daripada surau Sampai ke asrama Nak kena tasmiah Ataupun daripada asrama Nak ke surau Sakit nak kena tasmiah Nak kena rotan ni Baca Quran Tak ada orang kata Cik nak tunjuk lah tu Boleh baca Quran Sambil jalan Tak tak ada orang tak kata Tengah malam 2-3 pagi kita bangun Dia ni wrong Tapi 2-3 pagi besok nak tasmet Baca Quran tengah malam oh, oh, oh. Baca kuat-kuat Baca kuat-kuat bukan nak bagi orang dengar Sebab dia memang kena ulang nak bagi kuat Tak ada siapa pun kata dia tunjuk bagus Tak ada Sebab dah jadi suasana Sekarang kita nak buat Nak baca Quran Berani tak duduk jalan-jalan Dekat depan kaunter Bismillahirrahmanirrahim. Ada tak? Segan oh. Segan oh. Orang kata bajet bagus pula. Ha. ha macam hebat sangat. Kita pun baca. Relax baca kuat kuat dalam masjid. Kita nak baca kuat kuat dalam masjid kalau orang tak semayang pun boleh. Tapi di Malaysia ni takut nak baca kuat. Takut. Ha? Sebab dia bukan Buddha. budaya kita. Ha? Jadikan korang. Ada apa-apa soalan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Uh, Saya Suhaimi daripada Perpustakaan ha. uh, Saya ada satu persoalan Ustaz hmm. Contoh kalau kata kita uh, solat terawih hmm. Di surau atau di masjid tu kita hmm. Habis solat terawih tu kita buat apa nama witir lah, kan hmm. Lepas pada tu kita balik Lepas witir tu sedia maklum hmm. habis witir tu Kita tak hmm. tak sambung dengan solat lain lah, kan hmm. Contoh kalau kita tidur hmm. Lepas tu kita bangun kita nak buat solat tu hmm. Dikira kena buka balik solat ke atau macam tu Ustaz buka balik ha, solat. Ya jelah buka witir tu dah maksudnya dah habis kita punya solatlah. Ha, ha okey. Ha, tu nak tanya Daisy tu lah kan. Okey baik. Jadi kan witir itu di akhir solat, di akhir malam kamu, solat pengakhir. Baik, kita semayang-semayang habis lapan tu imam buat witir, kita buat witir. Habis kita bangun kita nak buat semayang kan? Kita nak semayang. Boleh atau tidak kita semayang solat-solat yang lain? Boleh dalam riwayat pernah diceritakan dalam Aisyah. Aisyah kata Nabi aku kelihatan Nabi semalam dapat witir tapi nabi bangun sebelum daripada subuh sebelum buat qobliyah subuh pun nabi dah bangun solat dalam keadaan duduk waktu tu. Solat duduk sunat biasa bagi nabi. Ha? Solat duduk sunat biasa bagi nabi walaupun nabi mampu berdiri. Ha? Bukan solat wajib ah. Ha? Solat wajib jangan duduk. Nak duduk. Dia wajib berdiri tak mampu berdiri baru duduk. Tapi solat sunat duduk kalangan nabi biasa. Maka boleh. Cuma jangan ulangi witir sekali lagi. Faham tak? Witir yang semalam tu jadikan last. Yang tu sekali tu juga. Jangan ulangi buat buka lagi dua buat penutup lagi. Ha, ông kata yang witir yang last yang malam semalam tu dianggap sebagai penutup. Cukup, cukup sudah. Ha. Okey. <laughs> Okey, boleh nak bang? Masya-Allah. Ada apa-apa lagi? Jaga. Assalamualaikum. Apa-apa Ya. Biasa dimau wanita ni anak ya. Mm hmm hmm hmm. Hmm. kanak-kanak hmm. Macam mana dia Putus huh? <laughs> Putus ba. Kan kanak-kanak kecil yang. Hmm. Saya ni pegang mazhab je pegang mazhab. <laughs> saya pegang mazhab mesra dengan kanak-kanak. Saya tak tahu sebab apa. Saya pernah jadi imam, saya pernah garang dengan kanak-kanak sebab saya jadi imam kampung masjid pernah garang dan saya pernah sekarang ni saya dah beralih mazhab tu dia beralih mazhab macam tekak kan ke arah kempen untuk mesra dengan kanak-kanak semalam saya tak ada tempat daripada kampung baru saya nampak crowded sangat saya lari pi sembang saja nak pi sembang dengan orang Arab pergi kedutaan Arab Saudi saja tengok saya pegang anak saya saya tahu sebab saya pergi sini dalam keadaan tempat yang saya rasa saya boleh sembang dukung anak kalau di masjid di Malaysia nanti orang tengok Orang tengok kata pelik kan? Ya, macam mana Kita hormati Madhab syafi'i adalah madhab yang ihtiar Dia cukup teliti Sehingga ijtihad para ulama' bergerak berapa kali pun Dia anggap batal ha? Tetapi dalam madhab yang lain Dia agak dalam bab pergerakan ni Dia Dia orang kata apa Terbuka sikit ha? Jadi kita nak nak pegang Saya terpaksa pegang anak Kata tidak Sof Kata tidak anak saya lari dia, dia memang boleh lari kan? Yeah. Kalau <laughs> dia tak boleh lari tak Dia tak lari dia duduk tak apa Jadi kita pun Dia tengok parah dia melompat Kita pun dalam keadaan pergerakan yang yang agak ni Kita terpaksa nak bawa anak Memang ada bab dalam ulama bincang Bawa anak-anak bawah umur tujuh tahun Datang ke masjid apa dia? Memang ada sabit daripada Umar Al-Khattab Mendisiplinkan kanak-kanak tetapi dari segi membawa kanak-kanak ke masjid dalam keadaan kadang-kadang ibu-ibu nak menceria, nak bagi anak beza, biasakan dengan masjid. Tidak menjadi kesalahan Saya suka, suka kalau bawa kanak-kanak ke masjid Dan dia akan bising Standard, budak-budak akan bising Standard, mana-mana pi masjid pun budak-budak akan bising Saya pun dulu kanak-kanak, saya juga bising Jadi juga tu imam ha. Betul tak? Memang akan bising dan akan dia akan main Dia akan main ha? Semua, kalau budak-budak boleh duduk dalam masjid Dia diam tak cakap apa Dia boleh semayang 20 rakaat Tak buat apa, baca Quran, baca sahih Bukhari Budak kecil, dialah kena lantik jadi pengerusi masjid. Hmm. Sebab apa saya cakap itu? Sebab tak jumpa kanak-kanak. Zaman Nabi pun ada kanak-kanak yang nakal. Ha? Saya teringat bila mana Nabi memberi pesan. Nabi tegas dalam... Nabi ni kadang-kadang dia tegas. Kita tengok eh, tegas kat bak-bak apa. Salah satu dia tegas kepada Mu'az. Dia kata, Fatah ni Mu'az. Ha? Adakah kamu... Mu'az, dia panjangkan solat, dia marah Mu'az. Mu'az, kamu panjangkan solat, kamu nak bagi orang lari kepada agama Allah. Saya yang sahabat kata aku tak pernah tengok nabi garang sampai macam tu dalam bab ni. Dan nabi pernah sekali nabi memberi pesan kepada imam, imam ringkaskan solat kamu. Kalau dengar budak sedang menangis. Budak sedang menangis, ringkaskan solat solat kamu. Kalau dengar budak menangis. Sebab kesian dekat mak budak tu. Mak budak tu malu, orang pakat dok kata kat dia. Nabi tak kata tapi itulah takut mak budak tu malu, orang pakat kata apa tak reti jaga anak. Hmm? Yang teruknya bukan mak budak yang kena sound Sebab imam ni kena sound ha, Sebab tu lah Perkesian lah Dato' Imam ha? Imam. Ya, tapi nak cerita dari segi soft Sebenarnya tidak ada masalah Kalaulah budak tu Tapi Mak boleh angkat ha? Putus soft ni bukan putus soft Jau Jauh-jauh memanglah kita nak rapat soft Kalau boleh rapat soft Betul-betul kan Dia Mazat Syafi'i pun macam-macam juga mengandu, meng, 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 Apa? kandung kandung najis dia ada perbahasan para ulama yang cukup panjang tentang kandung najis tak kandung najis sunat tu macam mana yang pempes tu macam mana ha? sebahagian yang mazhab-mazhab lain dia kata tidak ada masalah ha? dalam benda-benda macam tu mungkin yang bawa tu orang Melayu orang Melayu kita dia teringin nak bawa anak dia main masjid takut tak ada siapa nak jaga ha? saya saya dengar pendapat yang kata Ha, kalau ada anak kecil, mak Taifah yang bawa anak pergi masjid. Saya dengar pendapat tu. Tak apalah kalau dia rasa macam dia nak semayang kat rumah, okey. Tapi kita tak boleh nak menghalang orang yang yang datang, yang berhajat besar, nak nak semayang sekali, kita tak boleh nak halang lah. Ha, cuma mak tu tolong awasi anak dia, bagi tahu elok-elok. Jaga, jangan duduk main meracun. Ha, jangan duduk ni. Ha, ni hari kedua dah balik meracun kat tempat tu Imam. Ada, ha, balik meracun kat Mihrab, ada juga. Jaga mak kena bagi tahu, mak kena jaga takut orang lain marah. Kita pun ni yang kita pula jangan garang pula. Dua-dua kena jaga. Diri sendiri yang mak ayah tu kena jaga dan orang lain pun kena jaga juga. Jangan garang sangat tapi disiplinkan. Sebab Sabit Omar pernah mendisiplinkan. Mendisiplinkan ni dia beza dengan menyergah, menengking. Dia beza. Dan kalau pi ke Paderi, eh, pergi ke church. Dia bagi coklat budak. -budak. Dia, dia usak kepala budak-budak. Nabi usak kepala budak-budak kita tanya. Brother tu duduk, usak muka budak-budak. Nabi ni Jabir kata balik persma Nabi akan usak muka budak-budak. Jabir kata aku terasa kelembutan tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi akan bagi salam kepada Anas bin Malik bila keluar daripada Salat-salat Assalamualaikum Anas bin Malik. Anas bin Malik kata aku suka dengan salam. Sebab yang beri salam itu Nabi Muhammad. Nabi itu imam. Kadang-kadang kita kena mungkin ada sesuatu yang kita perlu lakukan sebab mereka begitu mesra baik mereka amalkan sunnah Nabi saw. Walaupun mereka tak beriman dengan Nabi Muhammad saw. Mungkin satu ketika nanti kita dah bergerak dengan lebih hebat lebih lebih teratur masjid kita lebih mesra budak-budak muda nak lepak dia tidak menjadi satu tempat masjid satu tempat yang dianggap rumah hantu ataupun rumah seram bagi kanak-kanak. Takut nak datang. Tetapi dia jadi satu tempat yang mereka nak lepak pun mereka rasa selesa. Nak buat homework dalam dalam masjid pun rasa selesa. Dia rasa selesa dengan masjid. Kita nak bentuk satu ketika Kita nak bentuk suasana begitu Orang nak tidur dalam masjid pun tidak masalah Baik kita kata okay, masalah ustaz nanti oh, kita, kita sediakan tempat Kita sediakan tempat Sebab di gereja banyak orang Orang yang homeless, orang Islam yang tak ada tempat berteduh Pergi berteduh di sana Kita masuk-masuk pintu -masuk masjid dah ada Jangan tidur di dalam masjid ini ha, Kita mungkin, kita boleh fikirkan Jauh mungkin satu ketika nanti Lebih besar, kita nak buat Bagi mesra masjid, mesra orang non-muslim Mesra, mesra, bagi nampak orang nampak macam Masjid itu tekan tempat yang Menakutkan, Insya ha? insyaAllah Kita kita cubalah ha, Kita cuba, Allahu'alam Saya rasa ha, cukup kot no. ha, Kita dah masuk pukul 12 dah, Insya-Allah ada rezeki kita jumpa lagi Husnizam eh. Ya. Husnizam seorang pula dah. Kita jumpa lagi lah insya-Allah ada rezeki, ada umur yang panjang, ada ada jodoh insya-Allah dipertemukan. Saya mohon maaf anda berlaku terkasar bahasa ataupun terkurang tak kena. Biasalah sejam jadi kita pun tajuk ni panjang, tajuk ni luas. Kita nak urai pun agak um, kompres bagi jadi jadi lah jadi jadi padat laju kena cakap pun laju sampai tersembur elok eh, habis dah. Ya. Yeah? Insyaallah semoga Allah merahmati pertemuan kita. Salah dan silap harap dimaafkan kalau ada yang terguris hati, ada yang ada yang uh, tak puas hati, uh, tak apalah. Tak puas hati kita settle kat luar. Insyaallah. Wallahu <laughs> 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.